Sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sembilan 2021 diadakan secara tertutup di peringkat negeri yang diadakan tertutup di Wisma Negeri Seremban bagi mematuhi SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara. Majlis dimulakan dengan acara menaikkan jalur gemilang diiringi lagu Negaraku oleh Pancaragam Pusat Kor Amor Diraja dan Brass Band 2 Kor Amor Diraja. Turut dihadirkan bacaan ikrar rukun negara diketuai Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun dan doa dibacakan Mufti Negeri Sembilan Datuk Muhammad Yusof Ahmad. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukhris Ibni Almarhum Tuanku Munawir serta Tuanku Ampuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Aisyah Rohani Almarhum Tengku Besar Mahmud berkenan berangkat ke majlis ini. Menurut Datuk Seri Aminuddin, mengambil semangat Hari Kebangsaan dalam suasana melawan pandemik COVID-19, rakyat diharap terus kekal bersatu padu dengan semangat jati diri tinggi.